semua, apa khabar? Saya Cikgu Jyoti. Hari ini kita nak tengok cara menjawab soalan kebat. Okey, seperti yang kita tahu, soalan kebat merupakan wajib akan keluar dalam kertas sejarah. Bukan sahaja dalam PT Trik dan juga kertas SPM ya. Okey, hari ini Cikgu nak ajar salah satu teknik yang semua orang boleh menjawab soalan kebat. Macam mana ya? Okey, jom kita tengok eh. Okey, iaitu teknik PES. Okey, maksudnya Cikgu Jyoti sudah pecahkan kepada tiga ya jawapan kebat tu. Maksudnya politik, ekonomi dan sosial. Hari ini kita nak tengok jawapan untuk politik ya. Okey, apa dia? Pertama, politik negara tidak stabil. Okey, jawapan pertama senang kan, dalam empat perkataan saja. Dan kedua, pentadbiran tidak licin. Empat tiga perkataan saja. Dan tengok pada isi ketiga iaitu pentadbiran tidak mantap. Okey, sama juga tiga isi. Dan isi keempat iaitu imej negara tidak baik. Okey, di sini cikgu bagi semua negatif. Okey, dan bila kamu tak tahu nak jawab soalan apa dan jawapan apa nak jawab untuk soalan kebat iaitu soalan C dalam esei dan juga soalan struktur, the last one D. Okey, dan di sini cikgu bagi semua tidak. Okey, dan kamu kena tahu the rules for use this technique iaitu jika soalan kebat negatif, jika soalannya negatif, guna masukkan perkataan tidak. Okey, bila soalannya kebat positif, mesti kena buang perkataan tidak. Okey, contohnya kebat positif, kamu kena boleh guna politik negara stabil. Pertama, pentadbiran licin. Kedua, ketiganya pemerintahan mantap. Dan keempatnya, imej negara baik. So, hari ini kita hanya tengok pada politik saja. Okay? Dan juga ada untuk ekonomi dan juga sosial. Jom kita lihat dalam video seterusnya. Boleh? Terima kasih.